Kamu semua teroris pernah kata depan pintu masjid. Bila pelawar dia dengan lemah lembut cakap dengan dia. Bagi dia 15 minit tua dalam masjid. Kemudian bagi dia ayat macam mana penganjur bagi ayat macam ni. Kemudian kadang-kadang saya bagi tetarik mamak sekali. Bagi sekali satu macam yang angkat. Dia kata what a beautiful journey. What a beautiful experience. satu berita baik. Dalam kita banyak do komplain, tadi round pertama pun hangat dan panas. Seakan-akan menyalahkan orang Melayu. Tapi sebenarnya ada satu keajaiban berlaku yang dipanggil dakwah bil hal. Ya, dakwah bil hal di akhlak. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dakwah bil hal musuh yang benci Nabi bila dia tengok Nabi pun sejuk hati mereka. Seperti Sumama bin Atal yang datang nak bunuh Nabi pun. Bila Nabi dia tengok Nabi punya akhlak. Akhirnya Sumama bin Atal yang nak bunuh Nabi masuk Islam. Saya buat satu statistik kajian lima tahun. Saya minta seorang intern. Dia datang daripada salah satu universiti Malaysia. Datang buat intern. Saya kata saya bagi you assignment. You buatlah satu kajian. Kenapa dalam lima tahun ni? Apa sebab utama mereka perlu Islam di IPSI, IPSI? Dalam hati saya buruk sangka. Mati-matian mungkin kerana kahwin. Saya buruk sangka. Mereka masuk Islam ni mungkin kahwin. Tapi Allah Ta'ala nak didik saya. Rupa-rupanya dalam lima tahun, tempo lima tahun ni. 53% peluk Islam di Ipsi Pulau Pinang kerana pergaulan mereka dengan orang Melayu. 53%. 14% baru kahwin. 15% dalam mereka mencari kebenaran. Apa maksud ini? Ini merupakan tanpa tuan-tuan sedari. Tuan-tuan sedang mengajak mereka ke agama Islam. Saya bagi satu contoh. Eh? Contoh yang simple. Marempit atau marempit. Alhamdulillah, kangen tak nak marempit. Ada, my friends. Tak Kurang-kurang. Ku, kurang. kurang, tapi ada. Di Pulau Pinang, ada. Bukan tak ada, tak boleh kata tak ada Ada. Mak Rempi Indonesia ni dah lama kawan dengan Mak Rempi Melayu. 10-20 Melayu, dia seorang dia ikut dia Rempi dengan Satu hari, Mak Rempi Melayu kata, anda kawan dengan kami lama, masuklah Islam. Mak Rempi Melayu tak kata, kalau Ta'ala fi kitab ya aziz tara. Masuklah Islam. Dia masuk. Dia tak tahu nak mana. Dua-dua mana, mana nak pergi nak cara. Dia pergi cari saya. Saya kata, apa siapa awak nak masuk Islam kan? Isen? Saya kawan dengan orang Melayu. Itu satu contoh. Tak silap saya kedah ataupun pelis. Ada lagi satu contoh. Seorang uncle Cina. Dia perhati jirannya. Bila suami nak pergi kerja. Istrinya tiap-tiap pagi cium tangan Suami. Tuh dia simple kan? Contoh. Dia ada perhati. Ya aku punya bini pun tak rapi macam. Pulau masuk pun tak cium. Ini cium. Lama kelamaan Allah telah membuka hati dia peluk Islam. Lagi satu media. Terima kasih kerana media buat rakaman ini. Mau tak mau percaya tak percaya. Sama ada forum perdana. RTM satu. Atau apa ni. Ada non-muslim tengok. Sama ada dia tengok untuk cari saya mekilap silapan, mungkin ada yang cari idaya. Ada satu isu seorang uncle Cina di Pulau Pinang, jual babi. Bukan saja jual babi, dia ada kandang babi. Satu hari dia punya niat nak pergi tengok benda lain dalam YouTube. Tiba-tiba Zakir naik timbul dalam YouTube. Wah dia nak pergi tengok benda lain. Dia berhenti tengok. Lepas Zakir naik keluar, saya Husini keluar asbab itu dia namakan nama Islamnya Zakir Usin. Dia perlu Islam. Dia perlu Islam di tangan kami dengan insya Allah dengan izin Allah. Tetapi apa yang jadi? Dia ada kandang babi. Wah bisnes babi Ini kandang oh. Abi saya mau apa mungkin saya mau hidup mak. Ani fik masuk, fik masuk. Last kali dia buat lobak halal, iman dia kekuatan iman dia dia jual semua babi ini. Ini masuk fik. So inilah dikatakan dakwah bil hal. Tanpa kita sedari kita sedang berdakwah sebenarnya. Cuba bayangkanlah saya nak bagi satu senior bagi lagi sedap. Pegawai-pegawai kita di JPJ, di immigration, di jabatan-jabatan kerajaan, do minta jabatan kan. Kita pergi yang saudari dan saudara di situ non muslim datang apa kabar? Boleh saya tolong? Apa kabar saudara? Boleh saya tunggu? Betul tak? Kalimat ini adalah kalimat ajaib. Dia duduk satu jam. Apa lalu? Dua jam. Ayah. Inilah orang Islam. Kerja mayat Betul tak betul? Tak? Apa jadi impak dia? Ini pun dakwah bin hal. Kalau misi. Ini misi. Siapa ada misi yang katakan? Misi, misi. Nes, nes. Dia pun dengan keras sakit pesakit non muslim dia sentuh. Abang bagui bang. Uncle okey ke uncle ni? Sudah makan belum? Sudah pergi toilet belum? Mau apa-apa saya tolong? Ada kesan. Kalau nurse itu Alah, ala uncle, cepat pergi lah. Ini sana toilet lah. Macam mana? Sentuhan kasih. Sentuhan kasih seorang jururawat. Sentuhan kasih seorang doktor. Menambah hati. Dan satu lagi rahsia. Ini tak ada rahsia dah. Sabah Sarawak non-Muslim datang belajar di maktab perguruan di sini. Beratus peluk Islam kerana melihat akhlak dan budi bahasa orang Melayu. Tanpa disebut saya Islam, ini Islam. Tanpa disebut. Dan kesimpulannya bila saya kata masjid ni, tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi saya pun bermula berdakwah Allah izin saya terjun dalam dunia dakwah walaupun cita-cita saya tak pernah nak, mimpi nak jadi pendakwah cita-cita saya nak jadi polis inspektor cita-cita saya nak jadi lieutenant tentera, macam-macam cita-cita maik kat saya tapi tak pernah bercita-cita nak jadi pendakwah lepas 2 tahun saya peluk Islam pertama kali saya pergi ke masjid masjid itu cantik macam masjid Alwi juga mereka bentuk di luar macam masjid Alwi, masjid Kapitan Geling BP masa itu umur 20-an saja, 21. Masuk-masuk, saya jumpa dua orang putih. Dia main tengok klipok, klipok, klipok. -klip. Dan masa itu baru saya masuk Islam. Saya faham nikmat Islam. Saya kata, jom, come inside. I will show you. Pasal itu English pun tak tahu. English pun tak tahu. Come, come, come. Tengok orang putih dulu kecil perut. Ini orang putih kau. Oh. Kecil perut. Bila bawa, kena halau keluar oleh Tok Siam yang halau keluar. Saya pun tak faham. Pasal saya apa, apa dosa saya kena Allah pula. Hari kedua saya pergi. Jerman pula main. Kali ini dengan kayu kena Allah pula. Memang berlaku. 1990 sampai 95 perjuangan. Yang boleh bantu saya. Masa itu saya dapat kerja di MAS. Pergi Mekah buat umrah. Minta kepada Allah di depan Kaabah. Ya Allah. Engkau bukakanlah hati-hati yang ada di masjidku. Ya Allah. Balik-balik Allah lantik saya jadi ketua biru. dakwah masjid Kapten Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Daripada tahun 1990 sampai hari ini, jutaan telah sampai. Mereka di, sebelum mereka masuk ke masjid, mereka ada banyak salah paham tentang Islam. Malah ada yang benci Islam. Ada yang sangat kata saya takkan terima. Kamu semua teroris pernah kata depan pintu masjid. Bila pelawar dia, dengan lemah lembut cakap dengan dia bagi dia 15 minit tua dalam masjid kemudian bagi dia ayat macam mana penganjur bagi ayat macam ni kemudian kadang-kadang saya bagi tetari mamak sekali bagi sekali satu macam yang angkat dia kata what a beautiful journey what a beautiful experience lagi perkenalkan apa kata masakan-masakan yang sedap di Pulau Pinang, Chowkotel, Chow, China, Toseng, India, Naslimah, Melayu. Diperkenalkan pelancongan tanpa gaji. Mereka, apabila mereka keluar daripada masjid, kalau mereka tidak terima Islam pun, mereka menjadi rakan kita yang menghargai tentang nilai dakwah yang kita sampaikan. Dan pada masa yang sama seperti mana Perdana saya kata, kita tidak mengislamkan mereka. Akhirnya di kalangan mereka mengucapkan dua kalimat syahadat. Dan saya minta kepada Central Wisdom, di Kuala Pelis ini ada satu masjid terapung. Dan ada pelancong saya nampak, pergunakanlah peluang ini. Inilah keupayaan, disitulah saya belajar berdakwah, kemudian saya ber bermula seperti kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ani walau sampaikan dari aku satu ayat. Ini motivasi tuan-tuan. Saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan semua kita adalah pendakwah. Nabi kata apa? Baligo ani walau sampaikan satu ayat. Dulu tak tahu Inggris. Ibu-ibu dulu Inggris saya tak tahu. Apa itu angel pun tak tahu. Angel tahu apa itu angel. Malaikat. Saya nak bagi tahu rukun iman kepada orang putih. Saya dah cari apa tu angel dalam bahasa Inggeris. Saya kata malaikat. Eh apa tu malaikat? Orang putih tak tahu malaikat. Hari ini haza min fadli rabbi. Istiqamah dalam dakwah. Orang putih tengok saya hari ini takut. Dulu saya takut dia. Hari ini dia takut kat saya. Pasal apa? Kita ada hak. jawal haqqa wa zahakal batil. Innal batil kana Surah Isra ayat 71. Bila datang kebenaran, Palsu akan hilang dan sesungguhnya dasar palsu akan lenyap. Nampak saja wah-wah tapi batil akan hilang. Itulah kita kena ada izah, kena yakin bila kita ada iman dengan Allah. Allah lah sebaik-baik pembantu dan Allah lah tolong. Langkah pertama langkah kita, langkah kedua dari Allah SWT. Mudah-mudahan saya terima kasih Lain, masa tidak mengizinkan kita. Mudah-mudahan usaha usaha menimarkan dakwah non muslim di Perlis khasnya dan seluruh Malaysia diberkati Allah dan dibantu oleh agensi-agensi kerajaan. Ini NGO main dari perak Lumpur. Susah me orang. Ini pun susah me orang. Doakan kami, sekurang-kurang doakan kami. Kadang-kadang, ya, Brother Shah, kita kena muhasabah diri. Kadang-kadang kita rasa ini boleh bantu kita. Ini boleh bantu kita. Ini boleh bantu kita. Berjumpa. Tapi Allah. yang bantu kita, Allah Rabbul Jalil Jalal. Kembali kita kepada Allah. Dan doakan untuk saya, panjang umur lagi, bertambah emsem lagi, sehat lagi. InsyaAllah. Saya basuh satu ya. Tiga tamu lagi. Wahai akhirnya wa alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Haji Kamarudin di atas perkongsian.